butter. Pastikan butter berada di dalam suhu bilik. Lepas tu masukkan pula gula perang dan diikuti gula putih. Gaul sehingga sebati. Tak perlu kacau lama-lama ya. Kalau terlebih gaul, takut biskut tu jadi keras. Masukkan telur dan esen vanila. Gaul lagi sama macam tadi, gaul perlahan je. Bila dah sebati, ayak bahan-bahan kering iaitu baking powder, tepung jagung dan tepung gandum. Ayak, ayak dan ayak lagi sampai habis. Dah siap ayak, gaulkan sebati bahan-bahan tersebut. Tukar sendok lah kejap. Berat lah pula nak gaul pakai spatula ni. Pastikan doh tidak melekit. Kalau terlalu lembik, tambah tepung gandum sedikit demi sedikit. Masukkan ketulan coklat yang telah dipotong. Masukkan pula chip coklat. Kalau nak lebih sedap, boleh campurkan dengan milk coklat, walnut, almond atau lain-lain. Jangan gaul kuat sangat, takut nanti coklat hancur. Bentukkan bulat-bulat mengikut saiz yang kita nak. Saya letakkan lebihan coklat tadi di atas adunan yang telah dibentuk. Okay, sekarang ni kita nak letak biskut ni dalam peti ais selama 1 jam. Jom. Sekarang pukul 5.30 petang, pukul 6.30 kita bakar. Susun jarak-jarak di atas dulang pembakar untuk mengelakkan biskut bersentuhan di antara satu sama lain. Last sekali, masukkan ke dalam oven. Pastikan oven telah dipanaskan terlebih dahulu ya. Bakar pada suhu 180 darjah Celsius selama 15 minit. Kita tunggu 15 minit lagi. Okey, inilah hasil yang pertama. Rasanya memang sedap sebab di dalam biskut
ada coklat yang cair. Kalau korang suka video ni, jangan lupa like, share dan subscribe.